Betul. Baiklah, uh, kepada anda yang masih lagi sama-sama dengan kita dalam podcast Tua Baris hari ini, saya bersama dengan Encik Farizal uh, Jamian yang merupakan seorang pakar uh, dalam bidang EV ini, EV ataupun uh, Electric Vehicle. Jadi, uh, bagaimana peluang kejaya dan juga bisnes dalam bidang ini? Boleh uh, Encik Farizal terangkan? Yang rasa masih di luar sana macam terfikir-fikir kan adakah EV ni boleh boleh untuk cari makan. Hmm. Memang betul. Peluang-peluang uh, yang ada dalam EV ni uh, even kalau kita touch tentang uh, kita panggil uh, CPO lah ya eh, maknanya charge point operator di situ saja pun untuk pengecasan ni saja pun kita kita rasa banyak peluang-peluang uh, yang baru ya eh, yang tercipta kita sedia maklum Uh, kita kerajaan menyasarkan 2025 sepatutnya kita dah ada lebih kurang dalam 10000 unit uh, apa nama charge point ni eh ataupun charging system eh dan selain tu bagi mereka yang dalam bidang uh, IT Atau minat dalam bidang uh, software ni di situ ada uh, software engineering uh, ataupun engineer yang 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 diperlukan oh nice uh, jadi dalam dalam tu juga dia orang boleh uh, usulkan apps ya, eh, untuk memudah cara pengguna-pengguna uh, EV di luar sana mencari mana lokasi-lokasi yang yang ada hotspot untuk untuk charger. Contoh oh. macam kita nak pergi ke uh, utara lah, ke Kedah, ke mana-mana. Jadi, of course, uh, sebagai seorang pemandu EV ni atau pengguna EV, mereka akan ada sedikit anxiety di mana dia nak charge. Hmm. Jadi bila mana ada apps yang saya uh, mention tadi, app apps ni akan membantu oh, maknanya uh, dalam on way daripada katakan daripada Kuala Lumpur nak ke uh, Kedah tu ada ada station sensation uh, charger yang yang menawarkan kemudahan apa kemudahan charger ni. Jadi dia kita dapat mengurangkan anxiety kepada pengguna dan